Itulah sebuah video memaparkan cubaan dua orang lelaki dipercayai berasal daripada benua Arab dirakam cuba menggunakan ilmu pukau kepada pekerja kedai makan. Di dalam video yang dikongsikan dapat dilihat, kedua-dua lelaki tersebut masuk melalui pintu belakang kedai dan terus sahaja berurusan dengan seorang pekerja lelaki di bahagian dapur. Tidak lama kemudian, suspek mula bergerak ke arah kaunter untuk menggunakan ilmu pukau kepada penjaga kaunter. Secara kebetulan, seorang wanita yang berada di meja makan menyedari kejadian tersebut dan mula menengking suspek sekaligus menyelamatkan penjaga kaunter daripada menjadi mangsa pukau. I told you, come, this is my one for you.